Bawah. Bawah. Oh. Kalau lowest spec yang kosong spec itu adalah harga 233. Dapat. Ya, ini yang memang paling murah. Memang ini pun 233. 233, harga 233. Tapi dia tak ada 360 kamera tadi. Blind spot monitor tak ada, rear collision tak ada. Tapi ini semua ada. Kena ada accession. Ya. Nak test kan tutup. Kopi tu dekat betul je. Nak test pun ni? Ya. Ada orang nak tutup kat depan. Oh, dia kena tutup engine baru boleh lah. On engine baru boleh. Dia on engine pun boleh, tutup engine pun boleh. Dia sistem dah tutup kat sana. Oh, cabut. Oh, okey. Even comfortable, I think 6 lah. You got a nice one, maybe. Boleh tayar bukan tayar ni lah. Berapa harga dia? yang ni 199. Body price 199. On the road On the road? 207. 207. Oh, Include insurance lah. Sebelas bang. 11 lagi 3 kat mana? Ni 3 lagi. Oh. 11 seater lah. 11 seater. Dekat bawah ni ada compartment ke? Actually dia tak ada. Tadi kalau macam 8 seater, 7 seater dia dalam. Aha. Dalam. And then third row kita tarik and then back. Oh, so macam simpan barang just kena ni Kena lah. macam ni lah. Flat lah. Flat. Flat. Oh, dia tak ada Spare yang tire kat bawah depan. lah. Oh, spare tire depan. Second row. Dia ada 3 pin ke? Mana? Plug ada 3 pin ke? Pin apa? AC. Yup. Dia ada 3 tu. Satu Dekat mana? depan. Sini satu. Oh, okey okey. Okey, masih